Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim. Rabbi yassir lana wa la tu'sir 'alaina wa qina bil khairil karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sebutkan kepada imam kita seperti kuasa masjid dan jemaah muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dalam dedikasi oleh Allah diberikan rahmat, kesejahteraan, diberikan rezeki yang baik, mudah juga dalam situasi kenaikan harga barang-barang dan kita diberikan rezeki Allah, masya-Allah. Jadi pada pagi mulai ini seperti biasa kita ikut program saya ini 2 minggu baca hadis dan 2 minggu Asmaul Husna, insya-Allah. Jadi minggu ini masih lagi hadis, nanti masuk ke minggu kedua yang telah aturkan jadual disebabkan oleh Ustaz Kasim dah, dia belum lagi dah, dia tidak nak untuk umur tapi saya fikir selawat ini situasi saya kasih juga jadi insyaAllah. Jadi insyaAllah kemudian saya juga ada hadis lagi satu daripada kitab Mu'tabar, namanya hadis Riyadhus Shalihin. Riyadhus Shalihin pernah dengar ya? Jadi untuk pagi teman-teman saya satu lagi hadis Nabi, di mana hadis ini membicarakan tentang pentingnya niat dan ada nilai niat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita dalam terutama sekali hal-hal berkaitan dengan agama, niat ada nilai. Kalau kita dalam hidup kita saya niat, kalau kita nak azam atau sesuatu tidak ada nilai sangat, jadi kita buat bahwa ada nilai duniawi. Tapi dalam usaha rawi dia ada nilai walaupun niat itu belum kita laksanakan, sudah dipahala oleh Allah SWT. Adalah dipati yang kita baca ini. Wa'an Abil Abbas Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an Rabbih tabaraka wa ta'ala inna Allah kataba hasanat wa sayyi'at summa bayyana dzalika faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allah tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilah wa in hamma biha fa'amila biha kataba Allah anhu ashara hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin katsirah. Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kataba Allah ta'ala innahu hasanatan kamilah wa in hamma biha fa'amila kataba Allah sayyi'atan wahidatan muttafaqun alaih. Hadis itu diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, Pernah dengar nama Ibnu Abbas? Ibnu itu mana anak Abbas itu Abbas.
anak Abbas, Ibn Abbas. Kali Ibnu Umar, anak Umar, Wa'ara disebut guna itu. Ya, kalau anak Sayyidina Umar dia pakai Ibnu Umar. Abdullah bin Umar nama dia. Yang ini nama dia Abdullah bin Abbas. Ya. Abdullah bin Abbas. Yang ini anak. Abbas siapa? Bekerja sejarah. Ya, bapa saudara lagi. Dia dibalik dengan Abdullah. Anak kepada Abdul Muttalib. Kita kasih sejarah dunia apa? Berkenalan dengan sahabat Nabi dia. Jadi Abbas ini bapa saudara Nabi. Ya, itu dia masuk Islam. Dia antara yang masuk Islam awal. Ya. Dia ni anak Abdul Muttalib. Sebab itu kalau ketika mana Imam Nawawi membawa hadis ini, disebut radhiyallahu anhuma. Mana kalau diberi sebut nama sahabat kita akan sebut radhiyallahu anhu. Allah meridai. Allah meridai. Yang disebut. Ini satu ucapan yang diberikan kepada sahabat. Kalau Allah tersebut Allah Subhanahu wa taala. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nabi-nabi lain kita kata sallallahu alaihi wasallam. Kita kata alaihi salam. Gitu ya. Kalau Nabi Isa alaihissalam, Nabi Musa alaihi, yang kata Nabi Musa sallallahu alaihi itu Nabi kita. Masalah dia punya special ucapan greeting yang diberikan kepada Nabi kita. Kalau kita kata Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Jalla Jalla, dia untuk Allah. Kalau kita sebut dalam kita ada ucapan-ucapan tersebut. Maka Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam. Kalau sahabat, Maula radhiyallahu anhu. Mana apa tetap? Mana Allah meridai mereka. Ya. Tapi dalam ayat ini dia kata radhiyallahu anhu. Allah meridai kedua-dua. Jadi dua siapa? Dua ni adalah Abdullah dan ayahnya Abbas. Jadi dua-dua sekali. Itulah jaganya betapa prihatin Imam Nawawi dan Imam kita apabila nak menyebut nama sahabat. Dia mulia. Dia boleh sebut. Ya. Jadi Abbas juga, Ibnu Abbas bapa saudara Nabi, yang mana satu ketika menceritakan betapa Abbas ini ketika mana berlaku kemarau, ya, kemarau yang lama lah. Maka para sahabat bila lama hujan tak turun, dia pergi jumpa Abbas. Ya. Jadi dia bertawassul dengan Abbas. Nahnu natawassal bika. Kami nak bertawassul dengan kau yang Abbas. Dulu nak ada video, kami bertawassul dengan Nabi. Kalau ada apa-apa minta Nabi doa Allah, dia punya sama. Tapi ketika mana Nabi dah wafat, maka Abbas mesti ada. Dia apabila lakunya kemarau, maka dia dijumpa Abbas, dia minta Abbas dulu doa. Ya, doa. Maka minta dulu, masya-Allah. Itu Abbas. Kalau kita kalau apa? Dijumpa bau hujan. Boleh tak? Ya, bau hujan. Boleh. Kadang-kadang dia ya. Kalau kita pakai bui, tak mau hujan dulu pun dijumpa. Kita namakan dia bahasa modern weather consultant. Hebat weather consultant. Bahasa kampungnya bau hujan. Kan? Jadi soalnya kalau kita ambil peristiwa itu, kita boleh bertawassul dengan alim ulama. Hati-hati kan. Tapi kita tak salah kalau kita dah minta untuk guru berdoakan saya. Boleh. Baik ini ada secara di mana Sayyidina Abbas ini diberikan dikunjungi oleh para sahabat ketika itu, masyarakat ketika itu. Dikatakan kami sekarang ini dulu kami jumpa Nabi, sekarang ini Nabi tak ada kami jumpa kami adalah bapak saudara Nabi sekarang jadi dia. Jadi tidak ada salah kalau kita minta mereka dalam kemarau ya, kita jumpa ahli ulama atau guru juga datang ke kampung saya, datang ke majlis kita tak perlu buat semangat hajat doa ya. Nanti tak salah. Demikian juga dalam hajat-hajat yang lain. Ini yang jadi tradisi selama kita buat solat hajat bagi tuan guru untuk memenuhi dia jadi orang perantara tawassul
Pernah dengar kata tawassul kan? Tawassul itu menjadi orang telah untuk kita minta dengan Allah. Kenapa kita minta dengan Allah? Ya, kerana mereka ini lebih rapat dengan Allah. Kita ni mungkin jauh, banyak dosa begitu kan? Kita kata, ya, minta doa Allah yang kita jauh. Tak dulu tuan guru boleh tak? Boleh. Ya. Ibarat kata kalau kita nak jumpa raja, kita dengan raja tak kenal kita. Begitu jauh, kan? Kita rakyat biasa. Jadi kita boleh menggunakan peralatan orang Islam. Kan? Untuk, itu lagi buat. Orang yang hari-hari jumpa raja, atau bendahara, kan? Betul-betul mahal jelelo, kita berjalan budaya Melayu kita lah. Kita jumpa ya. Jadi orang yang bawa perlajar terkena rahat. Itu perumpamaannya. Itu nafas. Manakala dia nafas itu, saya cerita sikit. Pak Adin sikit dia punya point dia bilang sekali. Tapi dia bilang orang yang menjaga. Ibnu Abbas ini ialah Abdullah bin Abbas. Ketika mana dia masih muda, dia kecil, ya. Rasulullah doakan, kepada saya sebut Rasulullah doakan dalam pembukaan tangan dia di dada Abdullah bin Abbas ini. Lalu didoakan dengan satu doa, Allah mafaqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya. Berikutnya sekali, Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu at-ta'wil. Doa saya sebut baca ini baca dibaca pada anak kita. Doa itu lagi, Nabi letakkan tangan dia di atas dada Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, anak pada Abbas saja. Ya, Nabi doa, ya Allah ya Tuhanku, berilah dia faham agama dan berilah dia ilmu tafsir, memahami tafsir Allah. Ya, saya ulangi, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ini yang betul, anda dicuba balik secara itu. Kita doakan. Ya, kita doakan. InsyaAllah, dari mana kita belum ini upload dalam kita punya screen TV. Bila maka kita lupa. Ya, kita ingat insyaAllah. Doa Allah. Ini doa. Maka kenapa kita doa itu? Mudah-mudahan tak lagi anak kita itu faham agama. Kalau dia faham agama, insyaAllah dia akan buat. Ya. Dia sebab dia tak faham agama, dia tak solat, dia tak menjadi Quran, dia tak berada masjid. Maksudnya anak saya juga, kadang-kadang kita nak suruh kita masjid. Kenapa dia perlu datang masjid? Dia tak tahu kan? Dia tak faham, kan? Dia tak faham. Susah tak dapat orang nak bawa anak-anak kita ke masjid. Ya, kadang kita tak faham, kita tak apa. Ayah hari-hari di masjid pun nak bawa jatuh. Dia kata, tak kaya-kaya pun kata. Jadi kita tak nampak, dia punya fadilah masjid. Kata barakah ketika kita masuk masjid kan, doa ya. Kadang kita lupa kita masuk masjid itu apa ya? Allah ta'ala abwab-rahmati. Ya. Dia Allah ta'ala abwab-rahmati. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Dia waktu nak keluar masjid. Ya, Allahumma inni as'aluka tidak ada kalimat saja. Ya. Ada tertulis di kat cermin itu kan. Sengaja tulis. Kadang-kadang kita masuk. Nanti jatuh imam berdoa kedua, kita berlaju je besoknya. Ya, dalam yang sebutnya. Dan doa ni juga kan, kalau saya di buku batahan ni, anak-anak saya berdoa. Ya, letakkan pada dada anakku, ambil yang telah dibuat oleh Rasulullah SAW kepada Abdullah bin Abbas. Itu cerita di belakang sahabat mereka. Maka apa cerita makna dia kata daripada Abbas, ya, itulah Abdullah bin Abbas, daripada Ibnu Abbas. Abdullah bin Abbas ini bin Abdul Muttalib daripada Rasulullah SAW dalam suatu uraian diceritakan daripada Tuhan. Ini hadis kursi itu ya. Hadis kursi yang saya sebutkan apa hadis kursi Allah. Jadi apa makna hadis ini juga? Sesungguhnya kata Nabi Allah SWT itu mencatatkan semua kebaikan dan juga keburukan. Baik, buruk, semua Allah catat yang kita buat. Kemudian menerangkan dia juga itu, yakni mana-mana yang termasuk hasanah, benda yang baik, dan mana-mana yang termasuk dalam syariah, benda yang buruk. Ya.
barang siapa yang berkehendak mengerjakan kebaikan, dia niat dia. Dia nak, dia ada niat, dia teringin dalam hatinya nak buat satu kebaikan. Dia tak sebut apa-apa tu. Kemudian dia tak jadi melakukan, dia tak jadi buat. Maka dicatatkan oleh Allah yang Maha Suci dan yang Maha Tinggi itu sebagai satu kebaikan. Niat tapi tak jadi buat. Allah bagi satu kebaikan, satu kebaikan. Dia itulah satu kebaikan yang sempurna. Dia kata asal dan kamil dalam hadis. Satu kebaikan yang sempurna dari sisi Allah. Dan pada siapa yang berkehendak atau berkeinginan, berhasrat untuk mengerjakan kebaikan itu, kemudian dia jadi buat. Dia niat itu jadi dia buat. Maka dicatatkan dalam Allah itu 10 kebaikan sini. Sampai menjadi 700 kali ganda. Allah Ta'ala melipatkan menjadi 700. Bahkan dapat sampai menjadi berganda-ganda yang amat banyak sekali. Inilah yang dikatakan. Itu langkah pertama. Ada sepas nanti dulu. Pertama sekali kita niat. Niat contohnya besok aku nak datang kuliah tu. Besok ada kuliah. Masa mau kuliah niat. Tiba-tiba video-video lainnya orang tak sampai video bagi baru tu. Tak maksud tuan-tuan datang ni ke hadir. Dapat tak pahala kan? Dapat tak? Dapat pahala. Jadi satu, dapat satu pahala. Tapi kalau betul-betul datang, dapat 10 kali ganda dan Nabi kata boleh sampai 700. Itu kata dia. Bertanya besok lagi akhir. Contohnya, terlintas dalam hati besok akan lagi. Boleh sebut buka mana. Ataupun besok akan nak solat jemaah di masjid mana. Baru niat dan tulis siap. Satu pahala yang sempurna. Asalkan kami. Pahala sempurna lengkap pahala. Bukan pahala main-main yang kita jadi datang kita ya buat jadi datang. Itu yang sempurna. Dan kalau jadi datang, apa jadi dia dapat 10 kali ganda. Digandakan kata Nabi sampai 700. Sab'at mi'atin hasanatan kamilah menjadi satu 700 pahala yang sempurna. Wa Allahu a'afa katsiran. Dan Allah Taala mengandalkan lagi dengan kebaikan ibadah. Sebab itu saya akan sebut kita belum pergi haji lagi, sahabat-sahabat yang belum pergi haji. Kena ada niat keazaman pergi haji. Niat kalau tak ada kira. Aku nak pergi haji ni, niat haji pun ada. Kita letak dalam target. Haji tu dia kena ada target. Tahun 2000 berapa, kita kena sebut lah. Umur tu berapa pun lagi. Barulah usaha keadaan tu ada. Dan dengan izin Allah dapat. Yang kita mana sama tu juga mendata, ada niat apa-apa. Jadi kalau tak ada niat itu, tak ada keasaman. Mungkin Allah tidak memudahkan urusan itu. Jadi mudah-mudahan yang berhadiah adalah sekali pun jadi dia, nanti ini tak perlu berulang kali. Pak Nabi berhaji sekali. Umrah boleh berulang kali. Haji tak, sekali dia. Sebab kita yang wajib. Pergi haji kali kedua itu sebagai haji sunat. Walaupun kita belanja sama, walaupun lebih mahal daripada haji kedua, haji pertama. Haji pertama sekali betul-betul kita asal satu. Jika berapa saya berumur dan kata rupiah 4,000 dan kita terus 10,000 lah kita lah. Masalah itu dari lagi sekali dengan kota Nabati sekali kota itu saya dapat 2 kali pergi masa sahabat lah. Kalau kita mau pergi rumah, dua dan rumah lah, kita bawa lah. Satu saya urus ke kota itu, jadi tak ada kata mandi. Betul ni dia diberi satu kota khas daripada bidang perjalanan Arab Saudi kepada pertahanan Indonesia. Jadi saya kerja saya ni sejak awal tahun menulis surat draft surat untuk Panglima kita tu menulis surat kepada Panglima kita Arab Saudi meminta kota khas. Dimula-mula diberi 100, lepas tu diberi 200 sampai pernah sampai dapat 1,000. Zaman kita sebut dari Isyamuddin jadi kita jadi baik dengan print sekarang
Oh, dia boleh telefon dari orang itu telefon. Kenapa mereka belum belajar sekali jalan? Mereka belajar kan, sama dia kan, atau mesti kan, dia mau anak Perdana Menteri untuk belajar kat luar negara. Pernah nak kau yang sama, dan mesti yang sama. Dia bukan itu, elok lepas seribu, Masya Allah. Begitu kota. Jadi kan tadi saya selama Natal di rumus untuk rumus yang datang lagi. Bukan ada cerita tu, ada cerita kota dia. Dulu masa tu 10,000 dah ada 10,000 rezeki. Sekarang yang makan kopi itu kan makan haji lah. Tapi sekarang kita haji kedua kita silap saja untuk 10,000. Itu habis kan. Dia jadi mahal. Jadi tak mesti kita kena ada target. Jadi tak apa saya juga. Bagi niat saja benar. Aku niat apa haji tahun 2035 contoh 20 contoh kan. Jadi kita niat sekarang. Lalu bagi pahala. Dan bila dah pergi betul haji itu, bahawa kantor kepala itu contoh lah. Ya. Jadi kita dalam soal ibadat kita ada niat, bahawa nak bangun semayang tahajud Tuhan. Aku bagi esok, jadah nak bangun semayang tahajud. Ya ada. Tapi biasa dah tidur kan, kerana terbapak sikit. Atau nak dengan kita tak jaga. Tapi pahala tak ada tulis. Hasanatan kamlah, itulah dia mengatakan kebaikan yang sempurna. Jadi tujuan apa juga Allah nak melatih kita supaya kita ada niat, ada keasaman untuk yang baik dengan ada. Itu yang baik. Selanjutnya kita nanti pada siapa yang berkehendak atau berazam untuk menjaga keburukan. Ya. Tadi yang baik itu besok aku nak pergi masjid, tapi bukan nak salat, aku nak ambil pergi masjid tu lagi mancing di masjid. Ada tak niat besok aku tengok bila nak ambil ni waktu duha. Waktu duha pun tak ada, betul ada yang kaki pancing di masjid dia datang waktu duha, gaya-gaya nak semayang sunat duha, tapi dia semayang tepi tabung, dia semayang tepi tabung, dia tak jauh dia tabung. Tengok kiri kanan ada orang tak ada, dia pun pancing pakai pinggang. Pakai pinggang letak di pembaris. Yang sesuatu mungkin dia letak pembaris. Ini macam saya nak mengajar. Detik-detik dia orang nak cuba di masjid. Pakai pinggang, dolok masuk dalam, tarik-tarik wayang mewah. Nampak dia ni. Itu yang berheboh dia kan, yang kanan dengan tabung-tabung dia berlari sekali. Yang tabung kayu kita tu dah tak ada dah. Sudah ada tabung kayu tu sekali. Oh, begini dah. Dan dia jumpa dalam hutang belakang orang ambil, bawa usung tabung-tabung. Bukan banyak duit tu kan. Ada lah. Mungkin belakang ringgit silap-silap pun. Jadi kita banyak tabung. Kita masuk sini, ada yang masuk sini. Dia usung tabung tu di dalam tabung. Ada dah ambil, dia balik ke kamu tu, dia pergi jumpa. Dia jumpa repair, hilang pula. Pada ni kita berterima kasih kepada tim dia. Dia ambil terus. Lepas pada kuliah tu, bukan dia semua oleh usulan bilik kita korek terus. Kita tak biarkan tu ada. Tak bukti lagi dia tu, nak pelari masuk dalam kereta kan. Senyap, gaya-gaya dah nak semayang. Kan, gaya dah nak semayang, pakai luar, pakai Melayu, pakai songkok. Tapi niat dia dah tu bukan niat besok. Apa jadi dengan niat dia? Apa jadi dengan dia? Besok akan berbeza adalah. Maka dia melakukannya, maka dicatatkan oleh Allah sebagai suatu dikata selanjutnya barang siapa yang berkehendak untuk menjalankan keburukan, kemudian dia tak jadi, dia tak jadi melakukannya, maka dicatat oleh Allah Taala akan satu kebaikan yang sempurna di sisinya. Dia tadi nak pergi buat jahat, tiba-tiba tak jadi. Tak jadi Allah bagi pahala. Itu yang mahal Allah betul. Tak jadi pergi. Kan? Dia bagi, kalau tak jadi buat, dia beri satu pahala. Dia beri satu pahala. Kemudian dia kata,
dia kata, kalau siapa yang berkehendak menjaga keburukan itu, kalau dia melakukan maka dia sebagai satu keburukan saja sisi, ya. Tiba-tiba nanti jadi niat nak bawa, niat mencuri, niat apa lagi? Kalau kita ada lima, Allah bagi satu pahala. Ini dapat jahat, niat dapat jahat. Tak jadi pahala, jadi pahala tu. Tetapi dia nak baca ada nilai. Kalau tak ada pahala, tak jadi. Biro angkasa, biro rakyat. Kalau biro, kalau peminjam tu tak boleh bayar, dulu dia potong untuk gaji. Saya jadi kreator dulu. Kawan-kawan tak pejabat, boleh tak ada training. Kita training, kita tak tahu situ. Sekali dia pinjam duit, tidak penting. Dia buat projek. Sekali projek orang lagi ikan patik, ikan patik lingkup. Maka kena bayar hutang, kan? Jadi aku tak ingat 14 itu bagi dia RM7,500 ada RM7,500, kan? Ada kawan berkereta utama tu dia naik kat semula, dia pergi tunggu dengan pala di rumah, kan? Isteri dia kata, suami dia berbalik, tak apa dia, saya kena tunggu ni sampai dia balik, tunggu dengan pala. Itu nekat, kan? Jadi kawan tu nak naik pun tak boleh. Nak kena mencari juga duit, nak bayar. Jadi tak saya lagi, kita tak kamu, tak kamu nak pakai, agar kamu bayar, tak habis bayar. Saya berpindah ke Sarawak, dapat allowance selimo sikit, habis buat bayar utama, kan? Yalah. Daripada 350 sebulan, dipunding apa? Boleh tak kurang dari 150 sebulan? Dia kata, boleh jadi bayar. Apa yang tadi orang tadi kesian apa mereka ini duit nanti balik dia ya. Sama suruh jadi kreator. Ada cerita ya. Dan kita pergi nak kutip duit, kemudian nak pergi nak tanya lah dengan nak ayat. Dia bagi pula cek palsu. Oleh dia tanya orang lain. Terus sekarang dia tak bayar dia. Kita pun dapat cek FP dapat RM2,500, kan? Dia pergi kat bank, olo-olo saya kena cek kita tak, ada syukur dia dah kita tak, cek tendang ada syukur lah, kan? Pada yang mula cek tapi kita, jadi kalau niat kita tu kadang-kadang kita kesian dia, kan? Niat kita memang nak cari lah, kan? Betul. Tapi insyaAllah tuan, kita yang bersikap, Allah Ta'ala ganti benda yang kan? Tak apalah dia dengan hal yang kita nak bayar, dia nak kita. Dan dia pun tengok kehidupan dia pun tak. Itu lah ya. Maksud betul sama pangkat sama. Jadi dia macam kalau kita nak burukkan dia, tapi kita boleh bayar mereka, ya. Dan kalau tak ada bagi rezeki itu semua. Kalau jangan duduk balas kejahatan itu mesti kan. Kalau Nabi suruh itu. Kalau kita balas kejahatan apa jadi? Kita boleh buat sama. Ya. Tapi ingat kita baca satu hadis sebelum dua minggu lalu. Nabi kata pembunuh dua orang yang berkelahi. Al-Qatil wal-Maqtul billah. Orang yang membunuh dengan kena bunuh dua-dua sedekah. Tak apa. Kita Nabi kata masing-masing sebenarnya dia tak membunuh kau, tapi dia tak suka kau dapat dia ini. Maka dua sedekah. Ya. Bapa niat nak membunuh tak. Cuma dia bertumbuh atau banyak ataupun dia bersilap dapat kalau dulu bunuh.
keris kau dulu sampai ke dia mati. Kan? Dia padahal dia patutnya nak kata sahabat. Kalau yang kena bunuh tu, kami faham lah ya, memang malahnya pun dia. Sorry, dia membunuh tu. Memang layak lah dia maksudnya. Tapi dia kena bunuh dia kena bunuh. Dia kata betul lah dia kena bunuh. Tapi dia tak sempat aja dia pun nak bunuh kami juga. Kan? Ada Nabi punya bagi satu yang itu adil. Kan? Kerana pada apa yang disebut ini niat. Hari-hari kita baca itu ada tajuk niat. Tajuk besar dia. Ini nama amal ini niat. Sesungguhnya amalan itu bergantung. Dia bukan dalam berbanyak. Jadi kembali kepada ini. Tapi kita dalam perayaan dia kata dalam keterangan hadis ini menunjukkan besarnya seperti ini. Besarnya kerahmatan Allah Taala kepada kita semua sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tunjuk betapa murahnya Allah, rahmat Allah itu kepada umat Nabi Muhammad itu besar begitu. Ya, niat dapat baik pada umat dapat pahala yang sempurna, kalau buat dapat 10 kali ganda dari ganda dari 700. Tetapi niat dapat jahat, ya, kalau tak jadi buat apa jadi kita dapat berapa? Dapat 1. Niat ada hak, tiba tak jadi dapat 1 pahala dia sempurna. Dan kalau jadi buat hanya jadi 1 kejahatan saja. Tidak berganda dengan 10 kali ganda. Baiklah. Jadi dalam perayaan ini Nawawi menyebut ya. Dengan hadis yang kita baca tadi ya, menunjukkan kesannya rahmat Allah Taala kepada umat Nabi Muhammad SAW dan renungkanlah renungkan apa yang saudaraku kata Imam Nawawi ya. Jadi semoga kita ni ya, kita diberikan taufik pertolongan dari Allah SWT yang dapat menginsati akan kebesaran dan belas kasihan Allah SWT dan fikirkanlah kata-kata ini ya. Nawawi kata jauhlah kita pakai renung kata. Yang kita renung betul-betul betapa Allah Ta'ala sayang kita betul tak? Allah tidak nak biasakan apa sebab diberikan dia kamu buat jahat bagi 1. Tapi kalau kau buat bangga ini maknanya Allah Ta'ala sayang kita ya. Cuma kita ni tak syukur kan, kita lupa Allah Ta'ala sedang memberikan kebaikan kepada kita. Allah Ta'ala bagi rahmat berkata-kata kepada dia rahmat kepada apa nama ni kata la in syakartu la azidannakum kata Allah. Kalau kamu bersyukur aku tambah, wala in kafartu kalau kamu kufur maka inna azabi lasyadid. Tapi azabku besok berat ya. Jadi Allah tak bagi di dunia ni. Kadang-kadang kita mau buat kejahatan di dunia ni dia tak dapat pembalasan di dunia ya. Contohlah kita katakan rejim apa Pol Pot, ni ada Pol Pot di Vietnam, betul Vietnam membunuh, saya rasa lebih dari 1 juta kalau tak pergi belakang Vietnam tempat kawasan dia biasa macam-macam bentuk yang dia tunjukkan satu pagi dia bunuh anak-anak itu dia jadi pisau tapi dia dapat pembalasan apa di dunia zakat dia kata kali dia mati sakit sebagainya dia tak berbaju. Betul jadi kalau masuk dia ke neraka itu neraka yang panas kan. Panas neraka tu dia memang dia bergada-gada lah. Tak betul Allah Taala menyiksa orang yang dia akan masuk neraka. Dia tak ada bunuh apa lagi tak ada mati dah. Kan? Jadi tidak ada lagi orang katakan hukuman yang paling Taala mereka nak api ya. Kita kena bayar tapi alhamdulillah kita pernah takut kata api ya, kita kena bayar annar berarti itu qadur juz'un min tis'a wa sab'ina harajan atau maqal sallallahu alaihi. Nabi kata api yang boleh nyala dulu dalam dia satu tusuk daripada 69 kepanasan api dah. Ni api yang kita dapat barbecue kan. Bakar ubi kayu kalau kita kat kampung ya lah. Dekat kampung tu pernah bakar ubi kayu dalam minggu lebih. Sekali dia pijak tu tak melompat. Pijak tu sampai bahan api kita bakar api betul. Kita tak sedar kan api tu selewat kita nak ambil ubi kan. Kita semua ada kat kampung tu betul tak?
Kini jadi orang bandar, orang polisi, badan saudara. Dulu kita kampung kan, jadi suasana kita. Di beberapa sekarang kita rasa api. Jadi kita dulu rasa betul semua kita masak pakai dapur kayu, kan, balok, itu semua kita dapat. Kan. Jadi kita dapat kali disebut kepanasan api. Nanti kita nyala buat masak, buat biju, lalu setuju. Saya tunjuk dia bukan kepanasan api. Itulah. Berarti kita balik tadi macam pokok di Bosnia, apa di Jaya Biasa, ayat Bosnia kan, yang terhebat, terburuk sekali lah yang plastik kan, plastik kan. Nama apa? Apa? Bakal dia buat Donald Trump, Donald Trump macam mana? Padahal kalau dia mati sakit, padahal. Ya, tak ada. Nama itu Yahudi namanya. Netanyahu. Agak-agak tak ada. Kalau dia mati sakit, mak pada waktu itu mati. Tak ada. Lepas Allah Ta'ala dia rasa. Apa pada waktu. Besok nanti, ya. Dalam surat tadi, ayat yang ke-6, ayat yang ke-7. Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tazilul yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Wahai orang kafir, hari ini jangan kau bagi apa-apa excuse. No excuse. Jangan kau bagi alasan aku dulu sebab apa sebab ini ya. Innama tujzauna ma kuntum. Hari ini aku tak malas kepada Allah. Kita ada cakap banyak. Ya, dia bagi apa excuse. Jadi besok nanti ada tu. Kan, kenapa saya buat ini, kenapa saya buat ini ni Donald Trump dia betul-betul nak pisah ini. Ya, betul-betul nak pisah kaum. Dia saja dia buat penuh-penuhan. Ya, sebab apa kata dia bukan masalah ekonomi dia cetak duit dia tak tukar cadangan emas. Kita Malaysia, negara-negara lain nak cetak duit ringgit bukan dia cetaknya saja. Kalau nak cetak mana-mana tak pergi mana-mana di bawah ke. Kita cetak, kita kena ada cakaran. Jongkong emas, kena selatan kita, betul tak? Dia juga dia kena. Tapi dia bukan ikut law. Dia cetak roller, dia cetak, dia ketak. Ketak, dia roller, dia roller, dia letakkan dia lah. Turun naik dia, daripada dia tidak ada salah. Turun. Ada kursi, 3 kursi. Besok naik balik, besok turun balik. Tapi duit tu, ya. Saya juga bertanya dengan kawan semalam. Dia kita boleh. Saya tetap kasar juga betul. Ya, dia juga itu. Dia jadi boleh juga. Dia semua dia kuasa. Dia kacau semua negara. Ya. Padahal dia berkelahinya ialah plastiknya Israel. Tapi dia, ya, dia tidak cegah stop iklannya juga. Buat dia buka akuntan. Dia betul tak pakai dia berlaku iklan telur di Iraq dia juga. Ya, dia lakukan Iraq dengan kuih, maka Iraq jalan kuih, maka dia jadi alasan tidak masuk tapak di kuih. Jadi dia jadikan kuih itu salah satu bakalan tentera Amerika dan tentera Sekutu di UK. Masa itu saya bawa balik daripada Iraq, saya belajar di Iraq dulu. Mereka sendiri harus bangga. Daripada dia saya membalik pada satu perang Iran di Iraq selama 8 tahun. Saya masa di sana. Habis itu tahun 90 sampai 1 baru mula perang Teluk. Kan, Teluk tu yang betul lah. Bukan Amerika pula dia cari ket, dia cari ket. Dia sebenarnya bukan buat. Itu dia bawa ket dia negara Eropah. Ket negara Eropah. Dia 10 negara bagi apa tu bagi jalan NATO, no access talk only NATO itu. Dan itulah game bagi dia berkata waktu jadi isu. Tapi isu Arab, isu apa ni Turki ya, ini terlibat jauh. Nauzubillah kalau kita tak jaga. Turki ini jadi target sekali lah. Sebab Turki ini dan juga orang sana panggil Antoine ya. Dia adalah nak mengembalikan Turki kepada agama Islam setelah di sekularkan oleh
amal. Itu juga ini dia di semua dalam. Jadi saya bukan nak cerita tentang saya cerita kejahatan ni, kan? Kejahatan jahat itu punya orang, dia orang Islam tu kan. Netanyahu, ya. Padat ada agak agak hati demam kan. Kan. Kalau disebut si kawan tu, orang nampak dia sebagai bapak Turki modern. Memang dia buat ubah kan. Memang tak dia memang nak modern kan supaya orang nampak dia. Gambar dia mana nampak tu. Patung dia, galeri dia, apa. Tetapi apa berlaku di Islam? Ya, Islam jadi asaskan oleh Osman Empire. Ada Asia Ari. Ya. Dia mengembalikan Turki itu kepada sekular. Sekular artinya memisahkan agama daripada dunia. Dunia daripada agama, bagaimana negara itu kena semayang-mayang. Ya. Tapi tidak jadikan dasar. Kata-kata seburuk-buruk negara kita, kita kena terima kasih kepada semua pemerintahan dulu. Dia meletakkan dasar agama Islam ke agama persekutuan. Ada tercatat dalam perlembagaan. Itu dasar. Apabila ada dasar, daripada sini ada kita letak bajet resmi. Kan, kita ada kementerian, mana-mana bajet. Natus kita tak boleh nak komplain. Islam is the religion of federation. Kan? Ya, agama tak boleh letak. Dulu letak dasar. Kalau dasar itu dipertahankan, tidak hak kita. Agama lain boleh mengamalkan. Dia tidak lintas, tak boleh. Dia nak buat gereja, dia buat. Tapi tidak boleh tanah kerajaan untuk membela. Ya, ini berkat kita baki juga juga realiti kan. Ya, saya banyak saya uruskan. Ialah di Kementerian Pertahanan itu. Kita minta resmi yang bagi. Kita boleh bawa agenda agama di dalam bajet rancangan Malaysia 5 November Masjid November sekolah boleh bawa. Memang dasar kerajaan mesti memberikan agama tercatat dalam berbagai perkara itu yang disebut Islam religion of federation. Ya. Dan agama lain boleh mengamalkan. Itu masalah. Ya. Kita ni baik dengan jalan. Kita benar kan? Cuma nak menyebarkan agama sebenarnya ada sikit. Yang boleh menyebar. Satu orang sini orang Hindu, orang Cina ni agama dia agama Buddha kan. Buddha ni adalah apa namanya? Dia tidak sekadar menyebarkan. Jadi okey. Ini dapat kuih ni. Terus sekarang ni bagi kepada berani dia nak besarkan kuih. Dia nak kuih dia dapat pandai cara dia nak sebenarnya dia nak kembangkan agama dia tapi dia tidak ada ayat itu. Dia tak pernah ada untuk sapi bila ada jumpa ke kuih dia tak pernah ada tu kan. Tak pernah buta. Dan jom pergi kuih dia kalau buta. Dia ada kan. Dia tak ada tu. Tapi kita boleh pergi rumah-rumah. Kan? Jom dalam ni. Kita boleh ada pertubuhan perkim. Ada pertubuhan yang bergerak ke merata tempat. Dia sampai ke dalam perkabelatan tujuh asli oleh Imam Hidayah. Untuk lainnya kan. Tapi tak ada proses. Kita boleh kembangkan. Jadi kita juga ya. Inilah satu orang yang bertindak jahat yang saya nak balik pada soal niat tadi. Kalau orang kafir, orang Islam tadi niat jahat tak jadi buat dapat satu pahala. Jadi buat dari satu dosa saja. Murah kepada siapa? Kepada umat Nabi Muhammad yang beriman, dia percaya kepada Muhammad. Tapi dia tak percaya lain kan? Dia tak percaya lain juga kan? Dia tak percaya umat. Ada kaum Kristian, orang Hindu, Buddha, tidak semua sekali ini tidak ada umat Nabi Muhammad. Ada kebenaran bukan Muhammad. Yang mereka umat Muhammad itu. Mereka hidup sesama dengan kita. Tapi mereka ni umat Muhammad yang tidak beriman dengan Allah dan tidak beriman dengan kenabian Rasulullah SAW. Itu dia. Jadi mereka ni juga kafir. Orang kafir ni dia, tapi saya pelik dia orang kafir dia orang. Betul.
Mereka tidak suka menggelarkan orang gelar dia kafir. Tapi gelar kafir ini bukan direka-reka oleh orang lain, tidak. Allah Ta'ala sebut, ya ayyuhal kafirun. Ayat yang baca saya surah Al-Hadid ayat 7. Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tazirul yawm. Wahai kafir yang kamu ya alasan ini. Ya, Allah Ta'ala menggelarkan orang kafir. Nah, kafir ini orang yang terhalang daripada maksud kafir itu terhalang pada meyakini ayat Allah. Jadi kalau tadi bilang kafir, kita suka ayat. Kuliah ayat kafirun. Jadi nak suka dengan kuliah ayat non muslim kuliah. Jadi bahasa yang elok non muslim dalam salah kan. Itu jadikan organisasi tersebut kita tak sebut kafir. Kita dia disebut non muslim. Kan apa punya ilmu non muslim kafir. Satu lagi ada orang munafik. Orang munafik dapat Allah Taala murka lebih luar daripada orang kafir. Munafik ini ibarat kata nafas atau munafik itu. Maknanya orang yang kalau datang ambil bulu, bambu itu kan gaji yang dia buang dia keluar-luas dulu. Dia nampak apa? Ruang kosong di dalam. Itu makna munafik. Jadi maknanya nampak bulu itu di luar nampak cantik tapi di dalamnya nampak itu munafik. Nampak macam dia beriman, nampak bersembah, beragama, tapi dalam hati dia kosong. Tapi makanya diberikan gelar oleh Rasulullah SAW dan juga Allah sebut. Innal munafiqin fid-darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik ini akan berada di neraka terbawah. Ya, maknanya dia itu pada kafir. Kalau kafir kita nampak kekufuran dia datang dia nama dia pun nama kafir ya. Nama Islam saya. Tapi orang munafik ini dia pura-pura nampak baik Islam. Ini ada di dalam komuniti Islam. Apa cara cakap agama dia dekat-dekat kan. Dia ada orang tak ada dia buat benda-benda yang bercampur dengan ada ini kita kata dalam buku tersebut. Ayat yang tadi indah munafikin kita berasal dari orang kafir asal dari orang munafik yang berada di neraka. Neraka ini ada tujuh lapis ya. Bawah sekali orang munafik. Bawah sekali yang neraka itu tujuh paling bawah sekali. Atas ke bawahlah orang kafir. Ya, orang kafir itu banyak tingkat ada banyak tingkat kafir. Jadi banyak tingkat di kafir. Ya. Ada kafir zimmi, ada kafir almi. Ya. Atas lagi bawahlah orang mukmin yang berdosa. Ya, jelas sekali orang mukmin yang berdosa. Maknanya itu Nabi yang pernah disebut apa yang mereka Jibril menceritakan tentang siapa yang menghuni neraka. Sampai neraka yang ke-6 dan ke-7 Jibril berhenti sekejap. Cerita kat Nabi ni kan bercakap. Kenapa Jibril kata cerita ni? Aku sebenarnya tak agama. Aku tak agama. Sebab apa dia kata? Sebab yang akhirnya Nabi desar. Kata Jibril, aku tak agama. Sebab umat kau akan ada yang masuk aku. Jibril tak agama. Cukup kata kepada Nabi tu. Ya, mana juga masuk aku. Jadi kita tengok hari ini, kita tak umat Muhammad tu semua. Kan? Dia tak semayang. Mengaku Islam tu. Dalam IC Islam. Dia menipu, yang bunuh orang. Itu orang Islam. Maksudnya, Islam tu dipanggil orang yang berdosa. Sebab kita tidak ada konsep padri. Kalau padri dia boleh tak pengampunan. Padri itu orang kalau bisnes masuk surga. Kan? Dan tadi dia dapat sambutan di negara-negara barat Eropah. Tak saya tu. Buat macam mana pun aku tak ada masalah. Aku pergi jumpa lagi. Saya tahu. Saya tahu. Jadi kawan saya yang nak ajar dia ayu rahmat dia bekas pagi 13 tahun dia ketika Siti dia cerita kat saya tu. Saya tanya dia macam mana proses pelaku dan dosa. Dia mengetuk forgiver of sin. Jadi seorang mak di perkara mak di atas sekali dia panggil Kopol, Kardinal, Archbishop, Bishop. Dia berjalan kira-kira dalam orang macam ni.
Yang duduk kat gaji dia dipanggil mak. Kan? MONK dia itu mak. Jadi mak ni dia dah level dia dapat mak ni barulah jadi forgive of sin. Jadi dia seorang mak yang baik, maka dia boleh mengampunkan dosa semua negara. Okay. Jadi dia boleh dapat international forgive of sin. Pengampun dosa dalam bangsa. Oh, hebat. Mari orang Jerman dia boleh ampunkan. Mari orang Itali dia boleh ampunkan. Jadi patut dia buat dosa ke tak? Mereka tak ada apa-apa tak juga. Bukan dalam mereka okey kan. Demokrasi dan saudara salah. Bapa aku masalah apa aku nanti dia pergi dekat radio. Jadi haji macam dia. Dia kata saya akan duduk dalam radio. Sebabnya ada tirai. Jadi yang berdosa ni datang. Duduk sebelah tirai. Dia tak nampak apa saya. Oh pada sebut. Oh ya. Saya ni buat dosa tu ini kan. Jadi saya sebagai parti. Dia kata dengan kuasa yang diberi pada saya apa bela sama. Tuan Jui Muhammad dan tadi pusat Nabawi. Oh saya dulu kompok. Dia kata dengan kuasa yang diberi saya sebagai ustaz. Saya ampun dosa. Oh ini sebenarnya. Tapi kita juga ya. Kita ni pada Allah nanti pada agama yang paling betul adalah Islam. Manusia tidak boleh mengaku berdosa sesama manusia. Tapi beri kemaafan boleh. Ya, beri kemaafan ini silap sesama kita. Disuruh beri kemaafan. Tapi kita dengan Allah, kita disuruh bertaubat kepada Allah. Ya, dulu angkat tangan berdoa, angkat tangan bermunajat, angkat tangan beristighfar. Ya, itu kita tak perlu perantara kawali, tak perlu dalam ustaz, tak perlu perantara orang-orang tertentu, tetapi kita dengan Allah Taala angkat tangan dulu. Ya, sebab tidak ada proses kepadlian di dalam agama Islam. Kita cuma ada proses ulama itu bimbing. Umpama baca kitab, baca hadis, jadi kerja ulama. Kerana ada bersama ialah dia membimbing kita nak menuju ke jalan Siratal Mustaqim. Berpadukan apa tu? Berpadukan 4 sumber. Pertama Al-Quran, yang kedua hadis, yang ketiga ijma' ulama, yang keempat qiyas. Ini menjadi sumber hukum di dalam membimbing umat ke jalan yang Siratal Mustaqim. Apa-apa tengok Quran. Tak ada Quran, tengok hadis. Hadis tak ada, tak ada buah ulama. Ulama mesti ada. Kita di negara kita ada mufti. Ada ulama tu. Mufti ni bukan seorang tu lah. Dia bukan bertindak sama dia. Dia ada kuasa majlis mesyuarat. Dia ada kuasa mufti je. Dia mesyuarat. Mufti sebab dia pun level of knowledge dia mungkin ada terbatas. Saya perlukan faham. Kadang-kadang saintis pun ada dalam komuniti. Kalau nak memberikan halal-halal produk tahu, kan dia ambil saintis. Dia tahu dia letih ada tidak ada produk, kan? Dan saya mereka membuat satu mesin. Saya mesti ada mesin. Apabila satu produk ada dia letih tapi maka mesin akan bergerak. Kemudian saya berkata di satu masyarakat kursi pengaruh yang beragama Islam negeri. Saya wakili itu. Mesin dibawa oleh negara. Masa itu kami bincang bagaimana nak boleh tak nak berkira mesin itu adalah satu mekanisme untuk meletakkan halal. Penonton mesin itu boleh diajar. Dia pun gegak kalau masuk untuk yang ini. Masuk hotdog. Sausage yang ada jadi dia boleh pula diajar mesin. Ya, macam open dia open begitu. Ya, masuk dia set teknologi dia berkena nak nilai. Nak gunakan kalau macam ini diberi pada ulama, tidak tahu macam mana nak nilai benda itu bagi saintis. Tapi bagi saintis, tapi dalam kesempatan mesti ada kalau isu. Tapi dia orang mungkin jadi ahli tetap, ahli yang dijemput haji. Apabila isu nak membincang soal apa, soal pelaburan, ya, ini Bitcoin, apa? Kita pelaburan uang kan, Bitcoin itu, kripto, kan? Kita tak kripto bukan ada kripto, kan? Maka dalam maya atau duit, mana kita pun tak tahu. Saya mati di tiga, saya punya kripto, tapi sekarang ada apa? Di mana kripto jadi clear menjadi satu. Jadi dasar negara dah boleh guna pakai duit, urusnya transaksi melalui kripto dipilih. Ya, boleh menjadi satu sumber keuangan.
tidak Islami dia lain. Islami dia suka dia jelas. Ya. Dia ada dia ni, walau lain sama lain. Maksudnya kalau dia dua balas, lima balas. Ya. Jadi mereka ni, tapi dia kata jadi perakui oleh pendengar orang. Jadi saya tanya orang macam pakar-pakar dalam Islam. Dia kata ada yang tak jelas. Urusannya dia apa itu? Itulah. Ya, kan, kalau pelaburan yang okey, boleh. Itu semua adalah benda-benda yang di luar daripada kita punya kawan kita. Dia ada benda yang kita hari itu kan dia tak kami tak pasal namanya kadang-kadang ya. Boleh cakap ikut. Dan sebagai masyarakat bagi kita dapat kita dapat ya. Saya sambung tadi kata sebagai usaha akhir Imam Nawawi menyebut tentang niat baik-baik ya, niat buruk ya. Dia kata ada perkataan indahu bagi ya. Inilah suatu tanda kesungguhan Allah dalam memerhatikan itu ya. Allah kata kata Allah indah. Allah Ta'ala menulis kebaikan itu di sisinya. Maknanya Allah Ta'ala itu, maknanya dia seolah-olah dia mengawasi kita di dekat. Kan? Kita buat jahat, tak jadi niat jahat, tak jadi apa, Allah Ta'ala bagi satu pahala. Di sisinya, dia sebut kata, dia boleh mulai pada di sisinya, maknanya dekat sangat. Allah Ta'ala, tapi kita dengan Allah Ta'ala, kita jangan sejauh. Kita dapat dalam Al-Quran sebut, kita dengan Allah Ta'ala ni, macam kita dengan orang-orang. Orang-orang. Kalau kita selain ilmu dulu, untuk di sini pun salah. Ya. Pada surah Al-Baqarah ya, 185. Wa iza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Bila hamba bertanya kepadaku, wahai Muhammad, jawablah aku dekat sangat dengan qarib. Ya, lakam kali ibadat. Kali itu Arab berkata, aku dekat. Uji budak kata izalah aku bersedia menyahut doa mereka pada mereka berdoa. Bagi kita doa Allah kita kena rasa dekat. Kalau Allah tidak ada dalam kita, secara fisika ya. Tapi Allah dekat dengan kita, Allah menghati ya, kita mengawasi kita dalam satu. Dan usaha terakhir kata, dia berkata juga ada kata kalimat hasanatan kabilah. Jadi perkataan kabilah ini adalah mengukuhkan artinya sebagai sangat prihatin dan perhatian padanya. Allah Ta'ala bagi, Allah sebut, aku bagi pahala satu pahala yang sempurna. Kalau dia niat jahat, dia tak jadi buat. Aku bagi satu pahala yang lengkap, bukan pahala banyak. Demikian juga, kalau kita niat baik, tak jadi buat, dapat satu pahala yang lengkap kepada Allah. Kata Rasulullah dalam hadis, ya, Allah bagi satu pahala yang lengkap. Karena bukan buat lebih kurang, dia tidak jadi buat, dia tak buat bagi pahala yang lengkap. Yang kita ada tujuh, kan? Contoh-contoh kalau kita jemput seorang pekerja datang mesin rumah kita, tiba-tiba dia tak jadi datang, tak tahu kita ke? Contoh terbaik. Dan kita nak hadir Allah punya murah. Kan apa ni seorang pekerja dia datang saya besok kok dulu bersihkan sekitar. Tiba-tiba dia buat telefon dia kata, sorry lah saya tak boleh datang ni. Agak kat datang semua tak tahu. Bagi tak? Tak ada apa-apa. Maksudnya dia cakap. Kan? Dia kata, kita bukan nak jadi buat, tak ada. Tapi Allah tak ada. Ibarat kita tu kan. Ibarat kita tu. Kita dah niat nak pergi rumah orang tu tak jadi. Kan? Kita akan bagilah. Walaupun separuh. Tapi Allah sendiri dia kata, asal datang kami. Aku bagi pahala yang lengkap. Walaupun satu pahala aku bagi pahala satu. Itu Imam Nawawi mulai kata betapa kemudahan Allah itu tinggi dalam apa ini juga. Dalam bagaimana dalam kejahatan ia disengajakan dimasukkan yang akan dilakukan tetapi tidak jadi melakukannya, maka bagi Allah itu ditulis menjadi satu kebaikan yang sempurna disebutkan. Tak jadi buat jahat diberi itu dan dikukuhkan dengan perkataan sempurna di dalam hadis tadi. Dan kalau jadi dilakukan ditulis oleh Allah Ta'ala
kejahatan sahaja, disebutkan sahaja. Ya. Dikukuhkan lagi yang kata satu sahaja untuk menunjukkan kesedikitan dan tidak dikukuhkan yang kata sempurna. Dalam soal kebaikan diberikan kebajikan sempurna, tetapi dalam soal kejahatan dikatakan bagi satu dosa sahaja. Kan? Ada satu itu dia akan yang pertama apa namanya yang dipati berhari kerjanya. Maka bagi Allah SWT segala ujian yang Nabi maka maksudnya Allah yang tidak dapat diperhitungkan ujian di atasnya dan dengan Allah SWT kepada kita mohon pertolongan. Itulah ibadah yang kita lakukan ini. Sebab kita ada pun yang sampai ini pertamanya hati mau baik. Hati mau baik. Jangan ada yang buruk orang. Hati rumah tu jangan yang buruk. Walaupun orang buat kejahatan kita jangan kita balas. Kita balas kita dengan dia sama. Dia tak apa pun tak tadi. Dia sempang aku lagi pernah baca pun. Tak pernah baca pun. Kalau dia tak tambah sekolah, dia tambah lagi. Oh, bagi pernah baca pun baru dah. Kalau kita baca kalau lepas jadi dia tak lepas lagi. Jadi kita lebih luar dia lah. Kalau kita dia buat kejahatan, kita balas jahat, kita kena sama. Tapi kalau kita menjelang kebenaran, kita dapat pahala yang baik. Pertama, hati mau baik, niat dalam kehidupan kita jangan ada niat buruk. Allah akan bagi kita baik. Tapi niat yang baik, insyaAllah kita niat asal. Dalam bahasa kita juga azamat. Kalau kita ada niat, aku berasam apa-apa. Aku berasam apa-apa, aku berasam. Oh ya, azab kata. Tapi ada benar-benar yang bulan 4 lepas jauh dia. Aku akan pergi, aku cadang nanti. Cadang ni ada. Kan? Ada pada tak? Ada ni. Tak jadi pergi satu pada. Jadi pergi 10 kali ganda. 3 kali 70. Itu pentingnya. Jadi hati kita misalnya rangkaian dari jaga-jaga ini. Menunjukkan niat itu menjadi peranan yang penting dalam kehidupan dan ada nilai, ada value di situ kehidupan kita insyaAllah kerana itu untuk hari ini walaupun selanjutnya dalam diri ada 70 boleh tetap insyaAllah saya boleh dapat isyarat kat belakang dan kalau tidak siap ada makanan janji ada makan kalau janji ada makan ya Bu, terima kasih atas dukungan dan kepada kepada masyarakat yang telah ada. Mudah-mudahan kita juga dengan kesehatan dan terus mengembangkan diri kita dengan segala pengajian dan juga ibadah Allah bila ada hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu wa salatu wassalamu ala rasulil amin. سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واهدنا بحق هدايتك ان ينقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك اسمعك كل من الظالمين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Nak bangun mula sakit lutut. Masa duduk sedap lagi. Waktu usia. Bangun payah.